Hello, assalamualaikum guys. Okay, bertemu lagi kita di dalam channel The R Clan. Okay, hari ni kita sambung lagi review Beyblade ya guys, iaitu Beyblade Zwei Bahamut. So ada yang request saya untuk review jenama bootleg. So ini reviewnya eh. Okay, sebelum ni kita dah review yang Zwei Bahamut jenama Takaratomy. Sekarang giliran jenama SB. Okay, so macam korang tengok kat depan tu, saya ada beli dua. Sebab kalau korang tahu, memang Beyblade idaman saya Zwei Bahamut eh. Okay, saya ketepikan dulu kotak yang satu ni. Kita review Zwei Bahamut jenama SB ni dulu eh. Okay, ni macam kita tengok ni dekat atas dia. So jenama SB, kod dia GT00-144 booster set Beyblade GT. Sama ke kod dengan Takaratomy? Okey, Takaratomy cuma B-00 booster eh. Okey, warna dia pun kotak Takaratomy warna putih hitam eh. Warna monochrome lah. So yang ni dia ada color kan. Okey. So next kita tengok dia punya rupa Beyblade tu. Okey, Zwei Bahamut dekat depan tu. Okey, memang nice eh rupa dia. Okey, layer Zwei dia punya chip Bahamut eh. Ganas. Ganas warna merah. So kotak tepi tu dia punya parts dia, parts dia nampak macam tak sama macam original eh. So Zwei Bahamut dot Drake, dot Spiral Zan eh. Tak sama Zan eh, dapat Zan eh. Okay, nanti kita tengok lah dapat parts dia macam mana. Okey, kat tepi ni, okey ni dia punya komponen ni. Ini macam penzan gambar dia. Nanti tengok lah dapat apa. So okey, kita dah tengok tepi sini, gambar kotak, gambar depan Beyblade warna merah, gambar tepi dia Beyblade GT. So next kita tengok pada details pada kotak dia eh. Okey, Zwei Bahamut .dr.sp Zan eh. Jom kita tengok komponen dia. So layer dia ZE, gaji chip dia E. Kenapa E? Bahamut tapi tulisan E eh. ZE apa benda? Zwei, entah apa benda, kenapa E? Patutnya B eh. Kalau kotak Takaratomy tengok ni, ZB kan, Zwei Bahamut. So ni patutnya Bahamut tapi berhuruf E. So dia bercakap dia dapat wake Zan. Nanti kita tengok dapat wake apa. Gambar kat sini lain, kat sini lain. Okay, dan dia punya base layer Zwei eh. So Zwei Bahamut Zan lah, kalau ikut dia ketulis kat sini, Zwei Bahamut Zan. Nanti tengok dalam kotak dapat apa. Okay, this dapat Drake. Kalau betul dapat Drake lah. Kalau dapat Drake, maksudnya dia tak ikut combo asal, iaitu this outer, dia dapat Drake. So driver pun tak dapat yang sama eh. Driver patutnya assault dash, ni dapat spiral dash eh. Warna merah, tapi gambar warna merah. Okey, combo ni nampaknya tak sama macam Takaratomy, tapi rupa dia sama. So saya harap dia masih left spin lah eh. Okey. Lepas tu dekat atas ni dia kata jenis defense. Bukan defense, patutnya dia attack. Okey. Jom kita membuang masa, kita buka kotak, kita tengok apa combo yang dapat dekat dalam ni eh. Okay, dapat launcher warna biru putih, kita letak tepi. Dapat grip hitam putih Beyblade dengan tali dia, winder warna hitam eh. Okey, kotak dah kosong. Macam biasa kita kemas kotak dan kita letak dekat belakang. So mari kita buka plastik, kita tengok apa ada di dalam. Okey, so kita pergi kepada stiker dia dulu. Okey, nice juga stiker dia. Okay, ini semua tampak dekat tanduk-tanduk Bahamut eh. Gajinya chip dia. Okey, so inilah tanduk-tanduk Bahamut ni, warna emas-emas ni. Memang nice eh. Tapi yang Takaratomy saya tak tampal lagi. Okey, jom kita tengok dia punya layer. Okey, oh. Nice. Dapat
combo yang betul eh. Wake yang betul, dapat Bahamut, dapat Zwei. Okay, ni belakang dia. Oh, ni dia pakai skru hitam. Ni skru silver. So, macam kita tahu SB, gigi dia bukan kat gaji chip eh. Gigi dia kat layer ni. Chip dia tak ada gigi. Tengok boleh buka tak? Okay, boleh buka lah. Tengok tu lah chip dia. Tak ada gigi. Tengok pasal. Chip tak ada gigi, kosong eh. Tak ada gigi. So dia, korang tak boleh tukar lah. Kalau nak tukar apa, chip ni dengan jenama Flame ataupun W5 eh, SB hanya boleh tukar dengan SB saja. So itu dia punya layer. Next, tengok dia punya disk. Okay, betul dapat disk Drake eh. Itu kan Drake kan, sama macam Zwei Longinus eh, jenama SB. Warna pun sama, putih dan biru. Dan kita tengok dia punya disk eh, dia punya driver. Okey, dapat driver spiral guys, tapi baru eh. Warna merah eh. Dia guna acuan yang sama saya rasa, spiral, tapi dia baik hati dia tukar warna merah eh. Dan alangkah baiknya kalau ini district ni pun dia combinekan ni warna merah. So total merah lagi nice eh. Tapi rasa tak kot sebab gambar kat sini nampak dia biru-biru ni. Ha, memang disk dia biru lah daripada gambar kotak. So jom kita tengok dia punya kekuatan gigi. Pasang kejap. Okay. Macam ketat juga tapi tak seketat Assault Dash lah eh. Okay, jom kita comparekan side by side Takara Tomy dengan jenama SB. Okay, saya dah ambil ni jenama SB. So yang ni, yang sebelah kiri saya ni Takara Tomy eh. So korang boleh tengok Takara Tomy punya gold ni lagi cantik eh, lagi nice, lagi kemas lah. Color dia pun lagi bright, yang ni tak berapa terang sangat eh. Okay, merah ni pun macam merah hati sikit, ni merah sedikit macam metallic lah. Okay, so itu tadi combo tak sama. Combo ni outer, ni Drake, ni spiral, ni assault dash eh. So siapa yang tanya sama tak combo, jawapan dia tak sama eh. Okay, tapi tak apa, spiral pun power juga. Boleh kalahkan assault dash ke tak, jom kita tengok nanti dalam sesi test battle. Tapi sebelum tu kita buat sesi timbang dahulu. Okay, memandangkan diorang ni combo tak sama, saya rasa saya terus nak buat timbang full set eh. Tak ada layer by layer lah. So ni Takara Tomy punya, kita tengok berapa berat dia. 54.78 dan ni SB. Oh, SB lagi berat guys. SB 61.27, Takara Tomy 54.78. Okey, kita dah timbang adakah berat mempengaruhi. So tanpa masa, jom kita ke sesi test spin dan test battle. Okey, jom kita ke sesi test spin. So ni tadi Zwei Bahamut jenama SB. Saya nak try launch pakai launcher Takara Tomy eh. 3, 2, 1, go. Okey, dia compatible. Oh, ganas, ganas, ganas. Okey, driver spiral memang agak ganas. So next kita launchkan Takara Tomy macam mana eh. Okey, SB rehat dulu. Okay, rehat kat sini. So sekarang giliran Takara Tomy Zwei Bahamut. 3, 2, 1, go. Okay, nampak seperti SB lebih agresif eh. Tapi jangan lupa assault dash sangat ketat, dia mesti susah nak burst. Okay, jom kita ke sesi test battle sekarang. Okay, jom kita battle. Kita akan launchkan dulu jenama SB. 3, 2, 1, go. Okay, next is hampir nak keluar Takara Tomy. Ganas juga SB. Okay, itu dia siapa yang menang, Takara Tomy guys. Okay, tadi kita launchkan SB dulu.
Sekarang giliran Takara Tomy dulu eh. Baru kita launchkan SD. 3, 2, 1, go. Okay, Takara Tomy. So now SD. Oh, same man. Sudah tu pula. Lagi sekali lah, lagi sekali guys. Okay, sorry eh. Okay, launchkan Takara Tomy dulu. 3, 2, 1, go. Okay, now SB. 3, 2, 1, go. Okay, nice launch. Satu kosong eh, Takara Tomy mendahului. So, siapa yang menangkan ini? Oh, dia orang tak ada contact lagi setakat ni. Come on. Ui, battle stamina pula. Okay, Takara Tomy menang lagi guys. 2-0. Okay, kita bagi chance. Kita launchkan Takara Tomy lagi. Lawanan ketiga. Baru kita launchkan yang SD eh. Nak long sengit sikit. 3, 2, 1. Okay. Okay, baru ada contact. Okay, nice, nice, nice. Menang lagi lah. Saya rasa mungkin this outer ni memberi life after death eh. Okay, so 3-0. Kita belanja lawan Beyblade lain lah. Okay, jom kita lawankan dengan Zoey Longinus. Kita akan pakai launcher SB eh. Launcher SB ni tali dia panjang sikit lah. 3, 2, 1, go. Okay. Wow, itu dia. Ganas. Terkeluar Zoey Longinus. Okay, next kita akan launchkan dulu Zoey Bahamut. Baru Zoey Longinus eh. Okay, 3, 2, 1. Okay, dinding. Okay, seri satu sama. Dan kalau nanti akhir, kita akan launchkan dulu Zoey Longinus, baru Zoey Bahamut eh. Okay. 3, 2, 1. Sampai terpelanting guys, terkeluar. Okay, so Zoey Bahamut lawan dulu dia nama SP. Saya pun nak bagi tahu Zoey Bahamut lawan Zoey Longinus dimenangi oleh Zoey Bahamut. Okey, itu saja sesi test battle kita. Jom kita ke sesi conclusion. Okey guys, itu tadi kita dah selesai sesi test battle. Macam mana performance dia, saya rasa agak mantap. So ini dia Zoey Bahamut jenama SB. So siapa yang nak beli bootleg, saya memang sarankan jugalah Zoey Bahamut ni sebab dia nice dan cantik eh. Menyerupai Takara Tomy Zoey Bahamut, cuma weight dia sama, cuma combo dia tak sama lah. Tapi jangan takut, dia agak kuat juga. Driver spiral dia ni menarik untuk dimainkan sebab driver spiral memang saya minat. Sebab dia memberi flower pattern eh, dia memberi pusing, dia berpusing agresif dekat dalam stadium. Okay, siapa yang minat combo battle, apa combo attack, boleh belilah Zoey Bahamut jenama SB ni. Okay, korang rasa macam mana? So saya harap dengan adanya video ni, yang selalu komen dekat YouTube saya tanya bila nak unboxing jenama SB, bila nak unboxing jenama SB, saya dah unbox sekarang. So saya harap dapat membantu untuk membuat pilihan membeli Beyblade Zoey Bahamut jenama SB ni eh. Okay, sampai jumpa lagi di review akan datang. Macam biasa, kalau ada sebarang kesilapan saya mohon maaf. Terlanjur kata ataupun kesilapan info, saya minta maaf. Okey, jika suka, like, share and comment dekat bawah. Komen dekat bawah. Okey, dan siapa yang belum subscribe, kalau setakat selama ni hanya tonton video The Arclan, saya pun sangat appreciate jika korang boleh tekan button subscribe dan bell eh. Okey, sampai jumpa lagi di review akan datang. Macam biasa, Assalamualaikum. Peace.